lepas ini jauh. Boh, masuk boh. Si Akid, please. Minta izin untuk bukan apa, bukan ria, bukan ujub, tapi untuk kenangan kami di tempat kita situ. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok suruh leh payau. Suruh leh payau. Payau. Suruh leh payau. Kali tak usul nembak, hari ayah nembak. Ayah dengan abang Atih nembak. Tak usul seorang nembak. Kawan usul si meletup senapang usul. Kawan usul. Mutong. Ye ye rusak pada. Ye ye dapat rusak. Nah, dapat rusak dengan tadi. Tunggu kan. Mutong to. Dapat landak. Kuah sate bejeden to. Makan landak. Batih potong to. Yes, kudil. Tok ayah mutong sikit lagi. Ha, oh, tok paling legend the one and only. Ha. Oh. Ah, tok nampak mata tok. Tok yang nampak mata malam tadi. Gambar. Ha, oh, jap. Video video. Kerja, pergi pemburu. Malam kurang tidur. Pikul jalan jauh-jauh. Siang-siang hari melepas. Dengan suka hati. Tok lah kerja. Pemburu-pemburu. Tok lah pemburu. Nun, bila nak cabut sorang? Pemburu hutan. Apai. Bila sampai. Ni. Ni bang kereta. Kau ambil sikit pasal. Ya, tadi ni.